perlawanan seterusnya yang akan berlangsung di Padang B bawah kategori 20. Pasukan Vicious Black RC menentang pasukan Martial RC. Sila bersedia di Padang B.
Perlawanan seterusnya yang akan berlangsung di Padang B, bawah kategori 20. Pasukan Vicious Black RC menentang pasukan Marshall RC. Sila masuk ke Padang B. Perlawanan seterusnya bagi kategori terbuka kelab, pasukan UTP Drillers menentang Kobau RC. Sila bersedia di Padang A.